Okay, we are fishing in inshore. The weather look like going to rain. Yeah, can hear the thunder. I using a 10-foot rod, heavy. Using a 50-pound line and Apollo 2 hook. So you'll see if any catch. Keep in touch, bro. All right. Acaba. Mau gulung aku pe mau. Mau aku pe gulung. Oh. Angkat, hey. Jangan pergi sana, tangkut. Tarik sana, mo. Kau pergi sana, kau gulung. Gulung, gulung, gulung. Belum lagi. Pari ke apa ni? Pari ke apa? Terlekat ni. Kenapa? Ikan apa? Thank you.
turun aku pergi sana kau guril. Cross. Sana. Belakang dia atas dia. Woi. Eh, tolong tarik lagi perambut. Lagi perambut tarik. Lagi perambut. It's on very very dangerous. It's on kena ah. Very dangerous. Tarik lagi. Sama sangkut dia. Jap. Tengok si pai kopi ai hang. Tarik lagi. Tali tarik. Jaga bang, jaga. Besar. Bahaya ni tu. Tali kau ni. Tali aku eh? Tak apa, aku buka dia tu. Itu mana boleh makan. Boleh. Penyelan ni, besar itu.